Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera, salam yang serbilang dan salam penuh hormat saya ucapkan kepada para hadirin sekalian Saya, Akila Farhana, dengan rendah hati dan penuh kesyukuran telah diberi amanah untuk mempengerusikan forum kita pada hari ini Hadirin yang dihormati sekalian Sebelum kita berkenalan dengan barisan panelis yang berwibawa dan berintelektual tinggi ini Izinkan saya untuk mengupas terlebih dahulu mauduk berbicara kita pada hari ini. Forum kita pada kali ini berlandaskan sebuah isu yang begitu dekat dengan jiwa masyarakat iaitu kesihatan mental. Suatu topik yang tak pernah lekang di bibir, malah semakin hari ianya semakin menuntut perhatian yang serius. Menurut Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO, Kesihatan itu bukan sekadar ketidakan penyakit atau kelemahan. Sebaliknya, ia adalah satu kesejahteraan yang menyeluruh merangkumi aspek mental, fizikal dan sosial. Hadirin sekalian, kesihatan mental bukanlah perkara yang remeh. Ia bukanlah sekadar hati yang sedih, minda yang letih atau jiwa yang rapuh. Ia adalah gelombang senyap yang kini semakin melanda masyarakat kita tanpa mengenal usia, status maupun latar belakang. Kita lihat pelajar tertekan dengan peperiksaan, pekerja terbeban dengan tanggungjawab, keluarga diuji dengan ekonomi, malah ada individu yang memilih untuk berdiam diri kerana bimbang dipandang serong kerana takut dilabel sebagai lemah. Lebih menyedihkan, masih wujud stigma yang melihat masalah kesihatan mental sebagai kelemahan peribadi, bukannya cabaran yang harus diurus dengan ilmu, rawatan dan sokongan. Adakah adil jika kita menilai seseorang hanya daripada luaran Sedangkan di dalam dirinya wujud ribuan gelora yang tidak terlihat oleh mata kasar Namun, hadirin sekalian ingatlah bahawa setiap cabaran hadir dengan harapan Forum kita adalah bukan semata-mata untuk berbicara tetapi untuk mencelikkan mata hati, menanamkan kesedaran, menghapuskan stigma dan mencari penyelesaian bersama. Semoga perbincangan kita pada hari ini menjadi pemangkin kepada masyarakat supaya mereka menjadi individu yang lebih berempati, lebih prihatin dan lebih bertanggungjawab dalam menjaga kesihatan mental. Hadirin yang saya muliakan, tak kenal maka tak cinta. Maka izinkan saya untuk memperkenalkan kepada anda barisan panel kita pada hari ini. Walaupun mereka merupakan para pelajar, tetapi jangan kita pandang sebelah mata. Mereka hadir bukan sekadar sebagai pelajar biasa Tapi sebagai suara generasi muda Generasi yang berani, kritis dan matang Untuk membincangkan isu besar ini dari pelbagai sudut pandang Demi kesejahteraan bersama Panel pertama kita iaitu saudara Adam Zikrullah Seorang pelajar yang akan mengupas dengan penuh teliti Tentang punca-punca utama yang membawa kepada masalah kesihatan mental Seterusnya, panel kedua saudari Putri Nur Adlina yang akan membawa kita untuk menyelami dengan lebih mendalam tentang kesan-kesan kesihatan mental dalam kalangan masyarakat, khususnya dalam kehidupan seharian kita. Akhir sekali, panel ketiga, saudara Nazim Helmi yang bersedia dengan idea bernas untuk mencadangkan langkah-langkah penyelesaian bagi menangani isu kesihatan mental agar masyarakat kita lebih sejahtera, harmoni dan berdaya tahan. Tanpa membuang masa lagi, izinkan saya untuk membuka tirai diskusi forum kita Dengan soalan pertama yang akan saya ajukan kepada panel pertama kita Iaitu, apakah faktor terjadinya masalah kesihatan mental masyarakat kini? Dipersilakan saudara Baik, terima kasih Encik Akilah Walau bagaimanapun, benar kata-kata yang Encik Akilah ujarkan sebentar tadi Pada pandangan saya, masalah kesihatan mental semakin mendapat perhatian ramai pada masa kini kerana ia memberi kesan yang besar terhadap kesejahteraan individu dan juga masyarakat. Kesihatan mental ibarat pelita dalam kegelapan. Jika padam cahayanya, maka suramlah perjalanan hidup seseorang. Tanpa keseimbangan emosi dan kewarasan akal, manusia mudah terjerumus dalam lembah putus asa. Kelesuan jiwa serta kehilangan semangat untuk meneruskan hidup. Justeru, memahami punca dan cara menangani menanganinya maaf adalah suatu keperluan bukan sekadar pilihan terdapat pelbagai punca yang menyumbang kepada berlakunya masalah ini dari segi biologi faktor genetik serta ketidakseimbangan kimia dalam otak boleh menyebabkan seseorang lebih mudah terdedah kepada penyakit mental keturunan yang mewarisi penyakit seperti kemurungan dan skizofrenia menjadikan sesetengah individu lebih rapuh jiwanya ibarat kaca yang mudah retak jika disentuh. Selain itu, pengalaman hidup yang penuh tekanan seperti trauma, kehilangan insan tercinta atau penderaan juga meninggalkan luka batin yang sukar sembuh. Luka pada jasad mungkin pulih, namun luka di hati kekal berbekas seperti api dalam sekam yang membakar perlahan-lahan. Hal ini selaras dengan peribahasa berat mata memandang, berat lagi bahu memikul yang menggambarkan penderitaan emosi hanya benar-benar dirasai oleh insan yang menanggungnya. Faktor persekitaran turut memainkan peranan penting tekanan di tempat kerja misalnya menjadikan seseorang ibarat lilin yang membakar diri demi menerangi orang lain tetapi akhirnya cair dan lenyap. Beban kewangan yang menghimpit pula boleh meragut ketenangan jiwa, membuatkan fikiran berkecamuk umpama ombak yang tidak pernah berhenti menghantam pantai. Kurangnya hubungan sosial juga menambahkan rasa terasing Laksamana burung patah sayap yang terkurung dalam sangkal sepi Sesungguhnya, hidup bersendi adat, mati bersendi syarab Maka manusia tidak dapat hidup bersendirian Hubungan sosial yang harmoni umpama pohon rendang Yang memberi teduh ketika panas terik Membekalkan kekuatan dan harapan kepada jiwa yang lelah Seterusnya, Gaya hidup yang tidak sihat turut menjadi racun yang merosakkan kestabilan mental. Kurang tidur menyebabkan minda jadi lemah dan hilang fokus. Manakala, pengambilan dadah hanya memberi ketenangan sementara tetapi memusnahkan diri secara perlahan-lahan. Ibarat racun dalam madu. Tidak menjaga kesihatan tubuh pula umpama membiarkan rumah retak tanpa dibaiki sehingga akhirnya roboh. Peribahasa sedikit-dikit lama-lama menjadi bukit amat sesuai menggambarkan bagaimana tabiat negatif yang kecil jika berterusan mampu mencetuskan krisis kesihatan mental yang lebih parah. Begitu juga sebaliknya. Amalan baik walau kecil seperti senaman ringan, tidur yang cukup dan bermeditasi jika diamalkan secara konsisten mampu menjadi benteng yang kukuh melawan tekanan hidup. Okay. saya bersetuju dengan pendapat saudara Adam bahawa masalah kesihatan mental memang berpunca dari pelbagai faktor yang tidak boleh dipandang ringan. Ada yang datang dari aspek biologi, dari aspek psikologi, ada juga yang berpunca daripada tekanan sosial, persekitaran dan gaya hidup. Semua ini menunjukkan betapa kompleksnya cabaran yang dihadapi. Ibarat berita dalam kegelapan. Apabila padam cahayanya, maka suramlah perjalanan hidup seseorang. Saudara Adam, boleh saya tanya, Sepanjang panjang hidup awak daripada awak kecil saham, pada sekarang 18 pernah tak berada dalam situasi yang awak cakap tadi Ni mana macam situasi masalah mental tu? Ya yeah. betul. Sebenarnya ada je. Masa um, se sebelum saya masuk sambil belajar dekat institut pendidikan pendidikan guru kampus Sultan Izani, saya sebenarnya tak ada pun harapan Rasa macam nak masuk sambung jadi cikgu Walaupun tu memang cita-cita saya Sebab uh, saya Semasa saya tingkatan no, lima Saya sekolah, minggu hari yang biasa je Saya masuk ke dalam dewan tu Hanya berbekalkan ilmu yang Tak berapa banyak no. Jadi saya hanya buat SPM Saya hanya menjalani peperiksaan SPM tu Dengan ala kadar sahaja Dengan apa yang saya sempat uh, Bersedia Jadi lepas saya tamat SPM Saya tidak mengalami, saya mengalami masa tekanan sikit sebab saya rasa macam tak ada harapan saya nak teruskan kerjaya nak cari kerja yang yang bagus, positif uh, gaji yang stabil and then Alhamdulillah semasa saya tengah kerja dekat kedai makan keluarlah result SPM saya Alhamdulillah sangat-sangat memuaskan and then saya minta juga masuk FPG KSM and Alhamdulillah saya dapat juga and now rezeki saya saya dapat menggalas tugas sebagai bakal guru Bahasa Inggeris insyaAllah. Okay. Itulah perjalanan seterusnya. Terima kasih. Seterusnya, saya beralih kepada ahli panel kedua kita. Nampaknya sudah tidak sabar untuk memberikan pendapat beliau. Baiklah saudari, setiap perkara yang berlaku pasti ada akibatnya. Persoalan saya buat saudari, apakah kesan masalah ini dan masalah-masalah yang akan timbul sekiranya isu ini dibiarkan sepi di bawah angin tergantung tapi tidak bertali. Dipersilakan Saudari. Terima kasih kepada Saudari Akila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera kepada semua. Wah, saya amat tertarik dengan apa yang telah dibicarakan oleh saudara Adam sebentar tadi dan saya pasti kita semua pasti pernah berasa tertekan, letih atau terlalu banyak berfikir. Akan tetapi, Tahukah saudara dan saudari sekalian bahawa tekanan yang berterusan ini boleh memberi kesan yang lebih mendalam daripada sekadar rasa penat? Sudah tentunya ramai antara kita yang tidak menyedari perkara ini. Oleh itu, saya akan saya akan menerangkan kesan-kesan kemerosotan kesihatan mental. Yang pertama, hubungan kita dengan orang sekeliling akan terganggu. Apabila seorang apabila seseorang menghadapi tekanan mental, kadang-kadang mereka menjadi mudah marah, cepat terasa atau menyisihkan diri daripada orang lain. Bayangkan, kita hanya mahu berehat sebentar tetapi secara tidak sengaja, kita telah mengkuris hati orang lain. Maka jelaslah bahawa masalah kemerosotan kesihatan mental bukan sahaja kita yang merasa, bahkan orang lain turut merasai kesannya. Yang seterusnya, ialah pengaruh terhadap produktiviti dan fokus Seseorang yang mentalnya terganggu mungkin sukar untuk fokus pada kerja, lupa perkara penting atau menunda tugas. Pernahkah saudara dan saudari sekalian melihat rakan kerja atau diri sendiri menghadap skrin komputer selama 10 minit tanpa berbuat apa-apa? Itu mungkin satu petanda bahawa minda kita sudah kelitihan. Bak kata pepatah, kerja bagai kedai pukul dua karung tenaga digunakan dengan banyak tetapi hasil tidak seberapa kerana minda kita tidak berada dalam keadaan optimum Selain itu kemerosotan kesihatan mental juga boleh menjejaskan kesihatan fizikal tekanan mental yang berterusan boleh membawa kepada masalah tidur sakit kepala kelesuan atau perubahan selera makan Contohnya tubuh ber cu tubuh terasa letih walaupun baru bangun tidur itu tanda minda kita sedang merajuk yang lebih halus lagi, kesihatan mental yang merosot boleh menjejaskan cara kita melihat diri sendiri. Seseorang mungkin mula merasakan diri mereka tidak berguna, rendah diri atau cepat putus asa. Dan yang paling bahaya, ia boleh membuatkan seseorang menjauhkan diri daripada sokongan yang sepatutnya mereka minta. Jadi bayangkan, kalau minda kita boleh bercakap, pasti ia akan berkata, Eh, saya penatlah. Tolong jangan buat. Tolong jangan paksa saya buat semua benda sekaligus Tetapi kadang-kadang kita teruskan juga Akibatnya mental kita lelah, badan pun lesu, hubungan terjejas, kerja tegak, terkendala dan mood pun terganggu Kesimpulannya, kesan kemerosotan kesihatan mental boleh dilihat dalam hampir setiap aspek kehidupan Dari hubungan dengan orang lain, produktiviti kerja, kesihatan fizikal hingga cara kita melihat diri sendiri Kesan ini mungkin tidak segera kelihatan Tetapi secara perlahan-lahan Ia akan menjejaskan kehidupan Itu sahaja pendapat saya Terima kasih Terima kasih saudari Saya bersetuju dengan pendapat saudari Adlina Kesan kemerosotan, kemerosotan kesihatan mental ini Memang bukan sesuatu yang boleh diambil sambil lewa Ia tidak terhenti pada individu semata-mata Tetapi turut mengalir kepada orang di sekeliling keluarga, rakan, bahkan prestasi kerja dan kesihatan fizikal kita. Bayangkan, hubungan boleh renggang hanya kerana kita mudah marah atau cepat terasa. Produktiviti merosot bila kita hilang fokus atau kerap menunda tugasan. Malah, tubuh badan juga boleh jatuh sakit akibat tekanan yang berpanjangan. Lebih membimbangkan apabila cara seseorang menilai diri sendiri turut terjejas sehingga timbul rasa rendah hati atau putus asa. Oleh itu, jelaslah bahawa kesan masalah kesihatan mental bukanlah perkara kecil Malah ia memberi impak menyeluruh dari aspek emosi, sosial, fizikal hinggalah kepada motivasi hidup kita sendiri Saudari Adlina, boleh saya bertanya Pada pendapat saudari dalam jangka masa 5, 10 atau 15 tahun lagi Adakah masalah ini akan menjadi makin serius atau telah dibanteras? Apa pendapat saudari? kalau saya dah ni rasanya dah, berhenti dah masalah ni <laughs> Okay, kalau pendapat saya lah kan rasanya dalam 5 10 tahun akan datang hmm, berkemungkinan masalah ini akan semakin berkurang sebab pihak kerajaan pada hari ini telah mengadik, mengadakan lebih banyak program untuk mengurangkan kesan negatif kesihatan mental. Contohnya macam ada kalau kita pergi ke ke tempat ke satu tempat kan Ada satu program ni Namanya hentikan stigma Hentikan stigma Kesihatan mental milik kita semua So dalam program ni kita Bolehlah Pegawai-pegawai pihak kaunseling Akan melawat Sesuatu tempat itu Untuk Untuk membuat, untuk membuat pemeriksaan Kesihatan terhadap mental Penduduk tempatan Faham? Terima kasih saudari Baiklah, kita sudah mendengar kupasan daripada panel pertama mengenai faktor-faktor yang menyumbang kepada masalah kesihatan mental dan panel kedua telah menjelaskan kesan yang begitu besar terhadap diri individu dan juga masyarakat Maka timbullah persoalan yang penting Apakah langkah atau inisiatif yang boleh diambil bagi membendung masalah ini? Untuk itu, saya menjemput panel ketiga untuk berkongsi pandangan beliau tentang usaha-usaha yang boleh dilakukan sama ada dari sudut sokongan sosial, gaya hidup sehat maupun tindakan praktikal harian dalam menjaga kesihatan mental agar kesejahteraan hidup kita sentiasa terpelihara. Silakan saudara. Terima kasih atas soalan yang juga ajukan oleh saudari Akilah. Untuk permulaannya, kesihatan mental adalah sama penting dengan kesihatan fizikal. Tekanan, kebimbangan dan perasaan sedih adalah perkara biasa tetapi uh, jika ia dibiarkan berlarutan Ia boleh menjejaskan tidur, emosi, hubungan sosial dan produktiviti seseorang Oleh itu, tindakan awal adalah sangat penting untuk menjaga kesejahteraan mental Salah satu langkah pertama ialah mencari sokongan daripada orang yang dipercayai Seperti rakan, keluarga, mentor atau profesional Seperti kaunselor dan psikolog Sokongan ini mendapat memberi ruang untuk meluahkan perasaan, mendapat pandangan objektif dan membina strategi untuk menghadapi tekanan. Selain itu, mengamalkan gaya hidup sehat adalah sangat penting. Aktiviti fizikal secara konsisten dapat melepaskan hormon endorfin yang meningkatkan mood dan mengurangkan stres. <tid> Tidur yang cukup biasanya antara 7 hingga 9 jam dapat membantu minda dan tubuh untuk pulih daripada tekanan harian. Manakala pemakanan seimbang pula dan memastikan tubuh mempunyai tenaga dan emosi yang lebih stabil. Teknik relaksasi juga sangat berkesan termasuk meditasi, pernafasan dalam, yoga atau aktiviti santai seperti membaca, mendengar muzik atau berjalan uh, di taman. Aktiviti ini bukan sahaja dapat menenangkan fikiran seseorang tapi juga uh, dapat mengurangkan ketegangan fizikal dan meningkatkan fokus. Seterusnya, uh, menyertai aktiviti sosial dan hobi adalah satu lagi tindakan penting. Terlibat dalam kelab, komuniti atau sukarelawan dapat membantu membina rangkaian sokongan sosial uh, dan dapat memberi rasa lebih dihargai. Fokus pada hobi dan minat uh, pribadi juga dapat membantu mengalihkan fikiran daripada tekanan uh, dan dapat meningkatkan kesejahteraan emosi. Di samping itu, elakkan tabiat merosakkan seperti penggunaan alkohol, data atau media sosial yang berlebihan kerana ia uh, boleh menambah tekanan dan mengganggu kestabilan emosi. Selain itu, selain uh, silap maafkan saya, selain tindakan luaran, tindakan harian yang praktikal juga sangat penting. Ini termasuk bercakap dengan rakan atau keluarga apabila rasa terbeban menulis jurnal atau refleksi diri untuk lebih memahami emosi sendiri Meluangkan masa untuk aktiviti fizikal dan mencari bantuan profesional Jika perasaan negatif itu berlarutan Semua langkah ini bertujuan memberi ruang untuk melepaskan tekanan Membina strategi coping yang positif dan mengekalkan keseimbangan emosi Kesimpulannya, menjaga kesihatan mental memerlukan perhatian berterusan Sobatkan betul, gaya hidup sihat dan pengurusan emosi yang penting dengan konsistensi dan kesedaran diri, seseorang dapat mengatasi tekanan, ke meningkatkan kesejahteraan dan mencapai kehidupan yang lebih seimbang. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih kepada panel ketiga atas kepuasan yang sangat bermanfaat. Jelaslah kepada kita semua bahawa menjaga kesihatan mental bukanlah sesuatu yang boleh tangguh atau dipandang ringan. Ia sama pentingnya dengan kesihatan fizikal dan Ianya memerlukan usaha yang berterusan sama ada yang melalui sokongan orang sekeliling, amalan gaya hidup sehat, Mahupun tindakan harian yang kecil tetapi konsisten. Kesimpulannya, kesejahteraan mental adalah tanggungjawab bersama. Dengan sokongan, kesedaran dan tindakan yang betul, kita mampu untuk membina masyarakat yang lebih sihat, lebih seimbang dan lebih bahagia. Baiklah, Saudara Nazim, awak pernah tak alami apa-apa masalah yang berkaitan dengan mental? pernah uh, dulu Dulu? Jadinya sekarang tak lah? Alhamdulillah sekarang dah, ok Jadi boleh tak saya tahu Apa yang awak buat ataupun Langkah yang awak ambil Untuk atasi masalah kesihatan mental awak tu ah, oh, Cara saya mengatasi masalah mental ni Saya senang je Peninggalan uh, buku kemarin Membaca buku kemarin saya Dan kalau masalah tu semakin parah Saya akan ceritakan kepada Sahabat-sahabat saya Guru saya dan saya. Sebelum layar sampai ke destinasi, sebelum perbincangan kita menemui titik noktahnya, marilah kita dengarkan kesimpulan yang akan diberikan oleh panel pertama. Silakan saudara. Baik, terima kasih. Okey. Dalam menghadapi masalah ini, uh, masyarakat perlu memainkan peranan yang penting. Stigma terhadap pesakit mental haruslah digikis kerana ia hanya menambahkan derita mereka yang sudah terluka. Sebagaimana pepatah Melayu menyebut, bagai tikus membaiki labu, sikap menghina dan mempelekeh tidak membantu, malah merosakkan lagi keadaan. Sebaliknya, sokongan moral, kasih sayang dan empati mampu menjadi ubat mujarab yang tidak dijual di mana-mana kedai pendidikan tentang kesihatan mental juga wajar diterapkan sejak di bangku sekolah agar generasi muda sedar bahawa menjaga minda sama pentingnya dengan menjaga tubuh badan. Kesimpulannya, masalah kesihatan mental berpunca daripada gabungan faktor biologi, psikologi, sosial dan gaya hidup. Oleh itu, langkah pencegahan serta sokongan berterusan amatlah penting bagi memastikan kesejahteraan diri dan masyarakat sentiasa terpelihara Seperti kata pepatah sediakan payung sebelum hujan Kita harus bijak mengambil langkah awal agar tidak menyesal di kemudian hari Sesungguhnya, minda yang sihat adalah jambatan menuju kehidupan yang seimbang Kerana tanpa akal yang waras, hidup ibarat perahu yang hilang kemudi Hanya dibukul gelombang kehidupan Jika jiwa terjaga, fikiran akan bercahaya dan hidup pun kembali kembali Terima kasih Pukul Apakah pendapat, pendapat saudari. saudari Adina? Baiklah, saya ingin simpulkan bahawa Kemurusan kesihatan mental boleh memberi kesan mendalam Bukan sahaja pada diri sendiri Tetapi juga kepada orang sekeliling Yang menjejaskan emosi, hubungan sosial, produktiviti dan kesihatan fizikal Namun, dengan kesedaran, sokongan dan bantuan profesional Kita boleh mengurangkan kesan negatif tersebut Dan menjaga kesejahteraan mental kita Ingatlah, mencegah lebih baik daripada merawat. Apa pula kesimpulan Saudari Nazim? Penjelasan yang sangat jelas yang diberikan oleh Saudari Amin. Pada pendapat saya, mencegah kesihatan mental bukanlah sesuatu yang berlaku secara automatik. Ia memerlukan kesedaran, usaha dan konsistensi. Tindakan-tindakan seperti mendapatkan sokongan sosial dan profesional, mengamalkan gaya hidup sihat, melaksanakan, melaksanakan teknik relaksasi menyertai aktiviti sosial dan hobi serta mengelakkan tabiat merosakkan adalah langkah-langkah praktikal yang terbukti berkesan untuk meningkatkan kesejahteraan mental. Individu juga perlu mengambil inisiatif untuk memahami diri sendiri melalui refleksi peribadi menulis jurnal dan menulis emosi secara konstruktif. Dengan melaksanakan langkah-langkah ini secara konsisten, seseorang uh, dapat mengurangkan Ketekanan meningkatkan ketahanan mental dan membina keyakinan diri dalam menghadapi cabaran harian Kesihatan mental yang baik bukan sahaja memberi manfaat kepada diri sendiri Tetapi juga memperkukuhkan hubungan sosial, meningkatkan produktiviti dan membolehkan seseorang menjalani kehidupan yang lebih seimbang dan bermanfaat Lebih penting lagi, jaga kesihatan mental membolehkan seseorang menghargai diri sendiri ia penting lagi maka <gifatkan> saya batasan memahami batasan diri dan bersikap penyayang uh, terhadap orang lain dalam dunia yang sentiasa berubah dan penuh tekanan tindakan uh, yang proaktif terhadap kesedaran mental adalah asas untuk hidup yang lebih sihat bahagia dan berciri serta membolehkan setiap individu mencapai potensi diri sepenuhnya tanpa terbeban oleh tekanan yang tidak terkawal kesihatan mental berkelakuan dia kelemahan sebaliknya ia adalah cerminan kekuatan diri untuk mengambil tanggungjawab terhadap kesejahteraan diri dan mencipta kehidupan yang lebih positif seimbang dan berdaya tambah. tahan tahan bagi saya dan berdaya tahan menghadapi segala cabaran itu sahaja daripada saya terima kasih terima kasih saya ucapkan kepada ketiga-tiga ahli panel kerana telah sudi untuk menyampaikan pendapat masing-masing Demikianlah perbincangan kita mengenai masalah kesihatan mental dalam kenangan masyarakat. Simpulannya, masyarakat mestilah tidak menjadi seperti Enau dalam berluka, melepaskan pucuk masing-masing tanpa menghiraukan kepentingan bersama. Sebaliknya, kita seharusnya lebih cakna, prihatin serta berganding bahu bersama pihak berautoriti dalam usaha untuk membendung gejala ini daripada terus berleluasa. Hal ini penting kerana kesejahteraan masyarakat hanya dapat dicapai apabila wujud semangat kebersamaan, sikap toleransi dan rasa tanggungjawab secara kolektif. Di samping itu, setiap individu hendaklah membudayakan amalan nilai murni, mengutamakan dialog serta pendidikan berterusan agar kesedaran dapat dipupuk sejak di bangku sekolah lagi. Bak kata Afurisma Melayu, berat sama dipikul, ringan sama dijinjing yang menzahirkan semangat kerjasama dan tolong menolong demi membentuk sebuah masyarakat yang harmoni, sejahtera dan bebas daripada gejala yang merugikan. Hadirin sekalian, kalau berjalan sudah tiba ke destinasi, kalau mengarang sudah sampai ke noktah terakhir, kalau berbicara sudah sampai ke noktah penamat, maka tibalah saatnya untuk kita mengakhiri forum kita pada hari ini bagi pihak diri saya selaku moderator dan juga barisan penonton yang hebat-hebat belaka, saya ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada para hadirin kerana sudi meminjamkan telinga, menajamkan pendengaran dan membuka hati untuk sama-sama menghayati perbincangan kita pada hari ini. Semoga segala mutiara ilmu dan pandangan yang dikongsi menjadi pendoman, membuka mata, minda dan menyuburkan rasa empati dalam diri kita semua. Mudah-mudahan forum kita bukan bukan berakhir di sini tetapi menjadi titik mula untuk kita berfikir, bertindak dan menyebarkan kesedaran tentang betapa pentingnya kesihatan mental dalam kehidupan. Lantaran masa mencemburui kita, saya akhiri bicara saya dengan wabillahi taufik wihidayah. Wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.